Bismillah, hujan sore, hujan sore. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
ظهور النبي أحمد ظهر دين مؤيد بظهور النبي أحمد يهنانا بمحمد ذلك الفضل من الله I'm
Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, para tetamu yang dirahmati Allah. Itu baru sebahagian daripada sebahagian lagu-lagu kasidah persembahan daripada kumpulan Raudhatul Jannah. Merupakan anak jati Taman Medan, merupakan pelajar-pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Medan. Juga diketuai oleh Fadil Ustaz Ashraf, merupakan guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Medan. Alhamdulillah, jadi kepada tuan-tuan, saya nak promote sikit. Jika nak dapatkan perkhidmatan ataupun persembahan daripada kumpulan Raudhatul Jannah, boleh berhubung dengan Ustaz Ashraf. Untuk apa saja majlis saya, InsyaAllah saya, amin, alhamdulillah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, para tetamu yang dirahmati Allah, sambil tuan-tuan menikmati hidangan-hidangan pada malam ini, InsyaAllah boleh tambah, jangan malu, jangan segan. InsyaAllah ya. Saya nak umumkan kutipan amal kita pada malam ini. Yang kita, yang berbahagia Datuk Surojaya tadi lancarkan. Kita berjaya membuat kutipan sebanyak RM2,128. Alhamdulillah. Dan $2 Singapore. RM2,128 Malaysia dan juga $2 Singapore. Terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi menyumbang walaupun telah memberi kupon RM5, sanggup lagi memberikan sumbangan. Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan dan puan-puan menjadi satu jariah dan juga dikurniakan ganjaran sebaik-baiknya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Tapi apapun, selepas ini nak buat sumbangan lagi, dipersilakan. Tak ada masalah, kami sedia. InsyaAllah boleh jumpa dengan ahli jatuan kuasa PAS kawasan Tarinjaya Selatan, insyaAllah ya. Baik Ustaz, teruskan untuk persembahan seterusnya, insyaAllah. Sekali lagi saya nak maklumkan, kita ada kejutan pada malam ini. Apa kejutannya? Jadi tuan-tuan kena tunggu sehingga saya membuat pengumuman sebentar lagi, insyaAllah ya. Terima kasih. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Membaca Quran dengan tertib, tuturnya fasih, jami' dan fasir. Manusia agung pengaku kerdil, dikaulah Nabi tersamar hati.
dan Husin. Harisun Aziz diberi nama, sifat kasihnya tiada umpama. Terasa berat buat baginda, apa menimpa atas umatnya. Duhai pengubat hati yang luka, dengar namamu bertambah suka. Lindunglah kami dari dimurka, selamat dari sisa neraka. Pada tetamu yang dirahmati Allah, nampaknya Datuk PJ kita pun nak berangsur pulang. Terima kasih kepada Datuk PJ PAS bagi Negeri Selangor yang sudi hadir bagi memeriahkan majlis kita pada malam ini, iaitu majlis makan malam amal dana PRU bagi yang ke-14. Terima kasih juga kepada yang bahagia, Saudara Roslan Zahir selaku pengarah pilihan raya PAS Negeri Selangor. Terima kasih kerana sudi hadir pada malam ini. InsyaAllah, silakan untuk teruskan persembahan. Berkasidah di Gunung Kinabalu, ku teringat Jabal Uhudmu yang membalas cinta baginda dengan menggegarkan tubuhnya. Hangko bolana ya masa dapat bertemu dengan kekasih agungmu. Kakiku kan terus melangkah menuju ke bumi Madinah, selangkah demi selangkah dekatkanlah kami ya Allah. Engkau bolehlah ya Rasulullah.
Datangkan ziarahku disambut, hatiku ingin terus merebut ganjaran yang telah disebut oleh baginda yang lemah lembut. Barang siapa yang ziarah rumah baginda di Madinah, walau selepas baginda wafat bagai semasa Nabi ayat. Kali ku berjalan memandang batu di jalanan, mengingatkanku batu Makkah, salam kepada Rasulullah. Tiap waktu ku ingin makan, teringat baginda kelaparan, jarang sekali kekenyangan sehingga saat dijemput rahmat. Hamba bolana ya Rasulullah, hamba bolana ya Habibullah, hamba bolana ya Sidi Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi Sidi Nabi Sidi Nabi.
Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, para tetamu yang dirahmati Allah, diharap jangan tinggalkan kerusi tuan-tuan lagi kerana selepas ini kita ada hadiah misteri ya. Hadiah misteri. Jadi harap tuan-tuan bersabar sebentar sambil menikmati hidangan-hidangan yang masih ada lagi. Jadi untuk seterusnya saya untuk persembahan yang terakhir daripada Pulau Kasidah. Sebelum tu saya nak war-warkan bahawa malam besok Surau Muhajirin iaitu Pangsapuri Sri Manja akan mengadakan ceramah Maulidur Rasul dengan penceramah yang tidak asing lagi iaitu Bagia Al-Fadil Tuan Guru Ustaz Ismail Kamus pada malam esok selepas solat Fardu Maghrib di Surau Muhajirin. Dimaklumkan menu utama 8 ekor kambing. 8 ekor kambing. Tadi Al-Fadhil Ustaz Fidaus minta saya mewawarkan kepada sahabat-sahabat semua dan menjemput untuk hadir beramai-ramai InsyaAllah. Silakan untuk sembahyang yang terakhir. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan jazak. Diucapkan kepada kumpulan kasidah Raudhatul Jannah di atas persembahan beberapa buah lagu yang telah disampaikan sebentar tadi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, seperti mana yang telah saya wawarkan tadi, malam ni kita ada hadiah misteri ya. Jadi sebelum tu saya menjemput kepada yang berbahagia.